Okay, Assalamualaikum. Hari ni aku ada masa sikit. Hari ni nak update ataupun nak upgrade aku punya current CPU komputer yang aku ada. Yang sekarang ni memang slow tahap pack lah. Jadi aku ada jumpa satu SSD storage aku punya. Masa aku dah kemas-kemas tadi, dan bila aku test tu memang boleh hidup lagi. So apa yang aku akan buat, aku nak try masukkan dalam CPU yang ada ni, tengok apa yang perlu dan apa yang boleh buat dengan CPU ni. CPU ni sekarang ni aku dah guna untuk buat testing forex, jalan video editing dan foto editing. So kadang-kadang aku buat juga untuk AutoCAD, tapi setakat lah ni dia cemerlang juga cumanya dia slow sikit pasal guna Windows 10. So kita try nak update ataupun nak upgrade guna SSD yang aku jumpa masa aku dah kemas-kemas tadi. Okay, jom. Okay gang, ni lah komputer yang aku kata tadi tu, brand Acer. Kalau hampa tengok, nah brand Acer, kecil je dia punya komputer ni. Dia punya CPU ni standard, tak tahu form factor apa, small form factor. Veritron sebut dia Veritron. Okay, kalau nak dibandingkan dia sangat kecil. Berapa besar benda tu? Dia lebih kurang kertas A4 je kot. Kertas A4 ni, kertas A4. Kalau letak kertas A4 pun nampak kertas A4 lagi besar pada dia. So ni komputer ni aku yang nak tukar dia punya hard disk jadi SSD. Okay, jom kita try tengok apa yang ada kat dalam ni. Jom. Okay, untuk buka tengok apa yang ada dalam ni, aku guna ni benda hikmat aku ni. Ni aku tahu tak ingat beli kat mana, Shopee kot. Kita try buka, tengok apa ada dalam ni. Okay, skru jangan berhilang. Biasa, atas bawah kita buka. Okay. Alamak, hard disk padu 1 terabyte. Nampak macam ada problem. Ada satu saja connection, tapi hard disk yang aku jumpa tu baru 128 gig. So macam mana? Kita buat satu lagi, kita buka satu lagi sebelah sini pula. Apa ada kat sini? Okay, kita buka. Tahu kita ada CD. Ni benda ni. Apa ni? Ni. Aku nak guna benda ni untuk pasang dia punya SSD. So apa yang aku buat, aku perlu buat keluar dia punya apa panggil tu, dia punya CD, dan ganti dengan SSD. So kita keluar ni CD. Okay, CD dia. Okay, nampak CD dia. So kita ambil keluar ni. Dan pasang dengan benda ni. Ni aku punya SSD ya. Ni dia panggil KD. So apa boleh beli dekat Shopee kot. Aku tak ingat aku beli kat mana itu. Tapi untuk jadi apa tu, macam adapter. Pasal SSD ni kecil, so nak masuk dalam bekas yang besar. So yang ni apa jangan tanya, aku dah rosakkan benda ni. Kalau sepatutnya ada benda ni, ni kat sini sepatutnya, tapi aku dah rosakkan dia. Macam biasa aku kalau repair mesti rosak.
Okey, kita masukkan dia dalam ni. Saya aku nak save aku punya hard disk 1 terabyte tu, dan at the same time aku nak jalan SSD, nak guna SSD. Okey, pasang dengan confident. Okey, InsyaAllah dia akan berjaya. Kat saya selalunya aku dah buat benda ni dah lama dah, memang selalunya berjaya, tak pernah tak berjaya. Okey, jom tapi try. Okey gang, mari kita test. Lepas pasang tadi aku on tengok aku on. Nah ni kat sini. Okey, set aku on. Okey, lampu biru menyala. Mari tengok. Wow, cepat gila. Ni biar betul ni. Inilah nama dia, SSD. Okey. Sampai tak? Okey, sekejap lagi kita try install benda lain pula. Okey gang, kita try login tengok apa yang ada. Tengok hard disk dia detect tak. Sepatutnya dia akan detect lebih daripada satu hard disk. Sebab saya satu hard disk adalah SSD, satu lagi hard disk adalah hard disk biasa. So aku letak dia punya password. Okey. Okey, terus masuk tu. Okey. Kita buka. Nampak tak? Tu dia ada lebih daripada. Lemak tak nampak. Okey. Okey nampak dia lebih daripada biasa. Ada 3 partition kat sini. So yang mana yang ni adalah SSD, yang ni adalah hard disk biasa, ni pun ada hard disk biasa yang tadi. Semua total dua ni adalah satu apa tadi satu tera kan, dia kot 1 terabyte kah, tak tahu, aku tak tahu apa tadi masa kita tengok mula-mula tadi tu. Dua ni, yang ni SSD. Sekarang bila dah ada SSD ni memang laju gila. So tengok, kita try buka, tengok berapa lagi boleh buka ke. Nampak laju. Okey kan. Okey, saat aku try install apa yang patut sebelum ni. Okey, so yang ni 3 hard disk, 1 network drive. Okey, alright, jom. Okey gang, tadi kita dah test performance performance dia nampak memang best laju sangat-sangat. Kalau sebelum ni slow macam kura-kura, ini dah jadi laju. So tujuan dia apa tadi, cuma kita nak tambah hard disk SSD, bertukar daripada hard disk biasa kepada hard disk SSD, dan improve performance dia. Sebenarnya SSD pun yang kita jumpa je, yang aku jumpa masa aku kemas-kemas kertas-kertas tu, aku pun terlupa aku ada SSD tu. So alhamdulillah mission berjaya. Bolehlah nak buat apa-apa kerja lagi laju lagi. Okey, jom. Bye.